Y ahí ven. Va a echar un cariño, la sabemos llevar, y tomate, tú sabemos el aris. ¿Qué? Ahora yo, aris, vale muy le bacha. Aris, el nombre, ¿no? Aris, bacha, te lo es yo. Pandai, malam. Bagus, malam bayam. Okay, good. Naik roket. Okay, next one. Mampu Okay. jumping. Pandailah Arish ni. Bagus. Satu, dua. Ha, lepas ni dia nak kena api tu ada Arish. Ha, jom baca. Mungkin. Pandai, bagus. Alim Mukim. Oh. Baca. Ha, kita baca cepat. Okay. Tim ba. Pandai. Tim ba. Cepat, jangan lari. Oh, tim ba. Tim. Timba. Okay, mimpi. Cepat, lari, lari. Shoo, selamat dia. Ah, dah jauh dah dari api. Okay. Nanti, nanti roket jalan. Dung Ah, dah kan? kena roket Aduh, jalan. kesian dia tutup mata pula tu, kan? Ah, okay, ni pula, Arish. Minum Minum. hukum Bagus, minum hukum. Ah, dekat sebelah api je ni. Ha, cepat. Fish panas tu hari. Fish. Ha, ni apa? lumba jumpa. Pandai lumba jumpa one and two. Hey, okay. Ta-da. Nanti nanti dia nanti yang ni dia dia dah kena ni masa dia datang dekat sini dah kena Ya, boom betul. Kesian dia kan. Ha, okay. malam tam bi tam tati Pandai. Ali. Ah, mimpi. Ah, cuba ikut cikgu baca. Malam tadi. malam Tadi. Ah, Ali. mimpi. Betul. Malam tadi Ali mimpi. Ah, dia mimpi. Ah, ni lah Ali ni. Mana hijau ni tutup mata ni. Ali ni. Ah, dia mimpi naik atas bintang. Ah, dah dapat dah menang dah.